Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita. Alhamdulillah, pada petang ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita, iaitu bicara buku, bicara santai. Yang mana pada majlis ilmu kita akan mengambil satu buku yang kita bincangkan isi kandungannya, apa yang bagus kita share. Apa yang kurang maka kita biasalah mana ada satu ciptaan manusia yang sempurna, mesti ada kekurangannya. Maka kita melihat aspek positif dari setiap buku-buku yang kita jadikan rujukan kita. Maka buku yang akan kita bincangkan iaitu buku Kuliah Kefahaman Al-Quran karangan Al-Fadhil Ustaz Rohizi Rais. Merupakan buku yang mengandungi penjelasan secara mudah dan ringkas mengenai 4 surah Al-Quran yang penting. Itu pertama adalah surah Al-Insan. Kita dah bincang sebelum ini tentang surah Al-Insan ini. Yang mana surah Al-Insan surah tentang manusia sebenarnya. Apa yang perlu dilalui oleh manusia dan bagaimana mereka perlu melalui kehidupannya, setiap fasa-fasa kehidupannya itu, dan apa yang mesti dia capai, yang mesti dia dapatkan dalam apabila berakhir kehidupan dia ini, iaitu hujung kehidupannya ini mestilah menjadi lebih baik. Walal akhiratu khairu wa abqa. Jadikan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Jadi bagaimana mendapatkannya? Maka dalam surah Al-Insan yang kita dah bincang adalah pada pertemuan lepas, maka kita dapat kefahaman tuan-tuan sekalian. So hari ini insya-Allah kita akan bincangkan surah kedua. Surah yang tak kalah pentingnya, tak kalah hebatnya, sehingga Rasulullah SAW menggalakkan kita untuk membacanya. Membacanya bila? Sebelum tidur. Sebelum tidur kita digalakkan untuk membacanya. Sebab apa? Surah ini surah penting. Surah yang akan membawa kita kepada hakikat manusia yang sebenarnya. Dan menjauhkan kita daripada kesalahan dalam melalui kehidupan dunia ini. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, topik utama, topik besar daripada surah Al-Mulk adalah tentang keagungan kerajaan Allah. Keagungan kerajaan Allah Subhanahu wa taala, kebesarannya, kemahakuasaannya. Ini Al-Mulk, surah Al-Mulk. Tentu perempuan kasih dalam surah Al-Insan seolah-olah Allah Subhanahu wa taala banyak membincangkan tentang orang beriman tahu. Dan apa yang akan mereka dapatkan. Ini dalam surah Al-Insan. Maka banyak bercerita tentang syurga. Banyak cerita tentang balasan-balasan yang akan dapatkan oleh orang-orang yang taat. Orang-orang yang dikatakan ibadullah, hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan ditunjukkan kepada kita juga amalan-amalan ibadullah ni apa dia. Jadi ditunjukkan kepada kita pada surah Al-Insan. Dalam surah Al-Mulk ini tuan-tuan sekalian, kita nampak ayat ini ditujukan kepada orang yang kafir tuan-tuan. Sehingga banyak pada ayat ini bercerita tentang kebinasaan, azab siksaan yang akan didapatkan oleh golongan ini. Nanti kita akan bincang secara lebih detail, tetapi
yang secara umumnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan surah Al-Mulk ini untuk kita merasakan keagungan dan kebesaran kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah tuan-tuan dan puan bahwasanya merasakan keagungan dan kebesaran Allah dalam kehidupan kita kunci untuk kita bertambah iman, bertambah kebaikan kita dalam kehidupan kita ini. Baik, sebelum kita lanjutkan tuan-tuan dan sekalian, buku menyebutkan tentang fakta-fakta penting yang berkaitan dengan surah Al-Mulk ini. Yang pertama tuan-tuan dan sekalian, surah Al-Mulk inilah surah Makkiyah. Makanya kita nampak tuan-tuan target ataupun objek perbincangannya adalah tentang orang kafir, orang-orang Mekah yang kebanyakan mereka itu mengingkari Allah Subhanahu wa taala. Dan menarik tuan-puan dalam buku ini tuan-puan kasih sekalian, kita dibawa untuk memahami ayat ini bukan dengan perspektif kafir pada zaman Mekah, tetapi dibawa dengan perspektif kafir zaman sekarang. Menarik dalam buku ini dikaitkan dengan etis, golongan yang anti Tuhan ataupun golongan yang tidak mau menerima keberadaan Tuhan, dan mereka mengagung-agungkan sains. Dengan konon dengan sains ini mereka memiliki segalanya, mereka hebat dalam segala apapun juga, mereka tak perlukan kepada Tuhan. Ini menarik dalam buku ini tuan-tuan. So kafir yang dibawakan dalam ayat ini bukan hanya cerita kafir zaman Mekah, tapi kafir hari ini, pada zaman sekarang ini, terutama zaman kita sekarang ini. Maka saya sangat galakkan tuan-puan untuk baca buku ini. Menarik. Jadi surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah, biasanya menghalakan khitab ataupun arahan ayat tersebut, perbincangan ayat tersebut kepada golongan kafir, kafir Mekah tuan-puan sekalian. Tapi ia sebenarnya berlaku untuk kafir di zaman manapun juga, terutama zaman kita sekarang ini. Kafir sebenarnya baju je yang berbeza, pakaian dia yang lain, tetapi hakikat mereka sama sebenarnya. Hakikat mereka itu tidak nampak kebesaran Allah Subhanahu wa taala ataupun menutup-nutupi. Kafir sebenarnya adalah bukan tak nampak, dia nampak tapi dia menutupi, menolak disebabkan oleh apa? Keegoan dia sendiri, kesombongan dirinya sendiri, yang padahal sebenarnya diri mereka itu tak ada apa-apanya. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mulk ini membincangkan golongan ini dan mentarget mereka tuan-puan kasih sekalian. Baik, sebelum itu fakta kedua yang perlu kita highlight di sini adalah tentang nama lain daripada surah Al-Mulk ini. Selain surah Al-Mulk, maka ia juga dinamakan sebagai surah Al-Waqiyah. Al-Waqiyah dari perkataan wiqayah. Waqayaqi wiqayah. Apa makna wiqayah? Wiqayah makna perlindungan. Apa nama dia? Prevention. Apa nama prevention ini? Protection. Bagaimana kita dapat menghindarkan sesuatu agar tidak terkena kepada perkara yang buruk, maka beramallah dengan surah Al-Mulk ini. Surah dinamakan surah Al-Waqiyah. Dia akan prevent kita daripada perkara-perkara yang tidak baik pada masa akan datang. Di antaranya apa dia? Iaitu adalah azab kubur. Kita tahu bahawasanya surah Al-Mulk ini akan terasa kesannya apabila seseorang itu meninggal dan dia berada di alam kubur. Alam kubur kita meyakini orang beriman bahawa ada dalamnya azab kubur. InsyaAllah surah Al-Mulk ini jika diamalkan akan protect orang yang mengamalkan surah Al-Mulk ini, membacanya terutama sebelum tidur, terhindar daripada azab azab alam barzakh ini atau azab kuburnya. Maka dia waqiyah. Waqiyah maknanya penghalang ataupun preventif ni pelindung dan kemudian yang kedua dia juga dinamakan sebagai al-mujadilah tuan-tuan. Al-munjiyah dahulu. Kedua adalah al-munjiyah. Al-munjiyah berasal dari kata anjayunji, al-munjiyah. Apa itu? Menyelamatkan. Dia akan
menyelamatkan orang yang membaca dan beramal dengan surah Al-Mulk ini. Allah, dia akan selamatkan. Selamatkan apa? Selamatkan daripada azab kubur tadi itu dan azab-azab yang lain yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan bagi orang-orang yang ingkar kepadanya. Insya-Allah Allah akan selamatkan orang tersebut. Dan dia juga dinamakan sebagai Al-Mujadilah. Al-Mujadilah disebabkan apa? Sebab berdasarkan hadis Nabi SAW bercerita tentang bahawasanya surah Al-Mulk ini nanti akan mempertahankan orang yang membacanya ketika malaikat mungkar nangkir, malaikat azab ingin menyeksa hamba Allah ini di kubur, lalu surah Al-Mulk ini menjelma dalam satu bentuk lembaga yang mengatakan jangan kamu menyiksanya, kamu tidak boleh menyiksanya sebab aku ada di dalam dirinya, kamu jangan. Maka Nabi SAW tuan-puan menggalakkan kita untuk menghafal surah Al-Mulk ni tahu. Maka dalam hadis kalau tuan-puan baca tafsir Ibnu Katsir, Rasulullah SAW ingin agar surah Al-Mulk ini ada di dalam hati setiap orang beriman. Dan kalau boleh ajarkan kepada anak-anak, ajarkan kepada keluarga, bahkan disuruh kita mengajarkan tentang surah Al-Mulk ini kepada jiran tahu. Kalau ada jiran, ajarkan dia. Apa sebab? Sebab pentingnya dan hebatnya surah Al-Mulk ini tuan-puan dan sekalian. Jadi dia akan menjadi mujadilah, dia akan defense kita, dia akan pertahankan kita sehingga malaikat azab ketika itu mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai fulan, ya Rabb, wahai Tuhan, si fulan itu aku nak azab dia, tetapi ada Al-Mulk, lembaga yang merupakan jelma Al-Mulk mengatakan tak boleh. Maka Allah Subhanahu wa taala membenarkan bahawa jangan kamu menyiksanya. Ini dia Al-Mujadilah. Dia akan mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala nanti mengatakan bagaimana engkau akan menyiksa si fulan ini padahal aku ada dalam dirinya. Aku tak sampai hati, aku tak mau engkau menyiksa dia. Sebab aku pernah ada dalam hatinya. Maka saudara filah yang dikasihi sekalian, beramalah dengan surah Al-Mulk. Kalau boleh hafal jadi amalan dengan surah Al-Mulk tuan-puan kalau boleh baca, kemudian fahami dan kemudian amalkan isi kandungannya dan kalau boleh hafal tuan-puan. Jadi 4 dan kelima sebenarnya. Kalau boleh sampaikan lagi. Ada 5 Ada 5 tanggungjawab kita pada surah Al-Mulk. 1, baca. 2, fahami. 3, amalkan. 4, hafal. Yang kelima adalah sampaikan, ajarkan. Ajar anak, ajar pasangan, ajar jiran, maknanya orang yang dekat dengan kita, kawan-kawan kita, ingatkan dia. Beramalah dengan surah Al-Mulk. Ini saudara fillah yang dikasihi sekalian, di antara fakta yang berkaitan dengan surah Al-Mulk. Tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, saya ingin mengulang bahwasanya mungkin ada kawan yang baru datang, bahawa kita membincangkan buku yaitu Kuliah Kefahaman Al-Quran yang mengandungi perbincang tentang 4 surah utama, surah Al-Insan, surah Al-Mulk dan surah apa lagi? Al-Munafiqun dan surah Al-Qalam. Bagi kawan-kawan yang baru datang, boleh tuan-puan share perbincangan kita ini sehingga manfaatnya mungkin lebih luas lagi. Yang kedua tuan-puan, sebab ini kita disuruh untuk menyampaikan tahu. Kalau tuan-puan tak berani nak menyampaikan, paling kurang tuan-puan share lah. Share live kita ini. Share video, nanti saya akan kembali edit. Ini saya potong-potong mana yang di depan dan belakang tersebut. Kemudian saya akan keluarkan dekat YouTube dan Facebook saya balik. So tuan-puan share lah. Jadi terlepaslah tuan-puan daripada tanggungjawab, iaitu apa dia tu? Menyampaikannya. So kita ada 5 tanggungjawab. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian. Di sini kita akan membincangkan tuan-puan tentang tema utama saja yang terkandung dalam surah Al-Mulk. Apakah tema utama yang terdapat dalam surah Al-Mulk?
ada 8 tema utama surah Al-Mulk ini, tuan-tuan. Pertama, surah Al-Mulk ini menyingkap tentang kerajaan Allah yang maha hebat, maha perkasa, yang nampak pada makhluk ciptaannya. Maka Allah Subhanahu wa taala pada permulaan surah Al-Mulk mengatakan tabarakalladzi biyadihil mulk. Tabaraka di sini mempunyai banyak makna, tuan-tuan. Tabaraka pertama adalah bermakna maha berkat. Maka setiap apa yang berasal daripada Allah Subhanahu wa taala berkat. Pada asasnya dia mencukupi dan juga boleh membawa kepada kebaikan yang lain juga. Ini pada asalnya semua yang dari Allah Subhanahu wa taala. Dan tabaraka bermakna juga adalah maha tinggi. Allah maha tinggi. Tinggi apa dia? Tinggi dari segala apapun. Tak ada yang boleh mengalahkan Allah Subhanahu wa taala. Fata'ala Allahu amma yusyrikun. Allah maha tinggi, maha suci daripada apa yang mereka sekutukan. Dan tabaraka boleh juga maknanya maha suci juga. Jadi maha berkat, maha tinggi, dan maha juga apa? Maha suci. Fatabarakallah. Tabarakallah, maha suci Allah. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah maha berkat, Allah maha tinggi, Allah maha suci yang di tangannya segala sesuatu. Biyadihil mulku, kuasa segala sesuatu ada di tangannya. Maka dalam buku disebutkan, tuan-puan dikasih sekalian, zaman sekarang orang kadang-kadang gila kuasa ini, dia lupa tentang hakikat kuasa itu di tangan Allah Subhanahu wa taala. Maka menarik, dalam buku ini diungkapkan tentang bagaimana manusia, tuan-puan dikasih sekalian, lupa diri dalam hal itu kuasa ini. Merasa kuasa itu mereka yang dapatkan sendiri, mereka perolehkan sendiri. Padahal kuasa itu asalnya dari tangan Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat ini mengingatkan kita orang beriman, kalau kita ada kuasa, kita perlu gunakan sebaik-baiknya di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk kita berkhidmat di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan tanda dia kuasa tersebut, ke atas segala sesuatu dia boleh menunjukkan kuasanya. Maka di antara tanda kuasa Allah itu apa dia? Paling ketara adalah iaitu mematikan, menghidupkan. Dalam ayat ini digunakan iaitu menggunakan perkataan iaitu mati dan hidup dia. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maka di antara tanda kuasa Allah adalah dia matikan. Dia boleh matikan, siapapun dia boleh matikan. Sampai sekarang orang tak boleh nak challenge, tak boleh nak menghindar dari kematian. Siapa dia? Semua bakal mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kata Allah, kan? Setiap sesuatu pasti akan mati. Siapapun dia. Jadi oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini tunjuk kuasa Allah Subhanahu wa taala. Dia boleh mematikan siapapun juga. Dan tuan-puan kasih sekalian, dan dia boleh menghidupkan kembali. Maka ulama tafsir seperti yang dikutip oleh buku ini, tuan-puan, menjelaskan kenapa Allah Subhanahu wa taala mendahulukan al-maut dalam ayat tersebut. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Disebutkan dulu al-maut, yang kedua baru apa dia? Al-hayata, kehidupan. Kenapa didahulukan al-maut? Maka ada dijawab oleh Ustaz di sini berdasarkan kepada tafsir para ulama, di antaranya adalah tafsir Al-Azhar karangan Buya Hamka, mengatakan bahawa kenapa dilakukan al-maut, iaitu kerana Allah nak ingatkan manusia bahawa hidup ini bukan hanya sekali. Sebut mati, lepas itu hidup. Mati, lepas mati kamu ini akan ada hidup. Alladzi khalaqal mauta, ya kamu hidup sekarang ni, tapi kamu akan mati, dan lepas mati kamu itu akan ada hidup. Jadi al-mauta memang mati, hidup di dunia ini, dan al-hayata, lepas mati tersebut akan ada kehidupan. Kehidupan apa tu? Kehidupan akhirat.
Ya. Jadi oleh itu tuan-puan kasih sekalian, didahulukan kematian di sini. Nak ingatkan manusia bahawa lepas hidup kamu ini akan ada kematian dan akan ada kehidupan, dan kehidupan itulah yang lagi dahsyat. Ya. Lahyal hayawan kata Allah. Kehidupan yang sebenarnya, kehidupan akhirat itu nanti. Maka Allah dahulukan al-mautah. Ya. Dan kedua tuan-puan dikasih sekalian, kenapa Allah Subhanahu wa taala menyebutkan lagi tentang kematian dahulu? Itu fitrah manusia, ya. Merasa gerun dan gemetar dengan kematian. Maka Allah Subhanahu wa taala nak orang yang membaca surah Al-Mulk ini atau mendengarnya merasa gentar, merasa gerun. Sebagaimana kita kata tadi, surah Al-Mulk ini ditujukan untuk siapa? Tujukan sebenarnya untuk orang kafir. Orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang tak nampak kuasa Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah tunjukkan dulu, engkau tak percaya dengan Allah, tengok ada mati tahu. Allazi khalaqal mauta. Supaya apa? Muncul pada hati orang yang kafir tersebut sentap, ya. Dia rasa, iyalah, kalau memang aku berkuasa, kenapa aku boleh mati? Maka Allah Subhanahu wa taala dahulukan al-mauta supaya terasa secepat dalam hati orang yang ingkar ini. Allazi khalaqal mauta wal hayata. Tentang kehidupan lagi. Jadi sebagian ulama mengatakan, tuan-puan dan kasih sekalian, bahawa didahulukan al-mauta itu menunjukkan mati itu penting. Ada pendapat satu lagi, al-mauta yang dimaksudkan oleh ayat ini adalah iaitu kehidupan sehidup sebelum kita ada ini, ya. Iaitu pada waktu kita alam ruh, yang kita tak ada apa-apa lagi, itu adalah al-maut, ya. Lalu Allah Subhanahu wa taala hidupkan kita sekarang ini, dan nanti kita akan dimatikan balik. Selepas kematian tersebut akan ada kehidupan balik. Inilah cara Allah Subhanahu wa taala, ya, menjadikan kehidupan manusia. Maka Allah dalam surah Al-Baqarah mengatakan, kaifa takfuruna billah. Bagaimana kamu boleh kufur kepada Allah? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Sebelumnya kamu itu adalah mati. Amwatan di sini dimaksudkan adalah belum wujud lagi, masih dalam alam roh lagi. Wa kuntum amwatan fa ahyakum. Lalu dia hidupkan kamu. Di mana dia? Hidup di dunia ini. Thumma yumitukum. Kemudian dia akan matikan kamu lagi. Mati yang mana dia? Itulah mati selepas hidup kita ni. Thumma yumitukum thumma yuhyikum. Kemudian dia akan hidupkan kamu kembali. Dan hidup kembali yang kedua tersebut pasti akan jumpa dengan Allah. Wa ilaihi turja'un. Kepadanya kamu akan kembali. Jadi Allah pada surah Al-Baqarah menyebutkan, tuan-puan, bahawasanya sebelum kehidupan kita di dunia ini ada namakan kematian juga. Itu kita tak wujud lagi. Itu ada tafsiran seperti itu juga. Tapi di sini tak sebutkan seperti itu. Cuma saya tambahkan, tuan-puan sekalian. Jadi disebutkan di sini bahawasanya disebutkan kematian dahulu agar terasa bagi orang. Ya, orang-orang yang angkuh tersebut. Betul lah, ya, bahawasanya Allah yang berkuasa. Tak ada lagi sampai sekarang, tuan-puan, orang yang boleh menghindar daripada kematian. Maka ini menunjukkan bahawasanya Allah yang paling berkuasa. Ya, sehebat manapun doktor, tuan-puan, dia tak boleh lagi menghindar daripada kematian. Ya. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, maka hadis Rasulullah SAW ada dipetik dalam buku ini, itu diriwayatkan oleh Ibnu Abi Haytham, tuan-puan, bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, innallaha adzalla bani adama bil maut. Salah satu cara Allah Subhanahu wa taala menyedarkan anak cucu Adam adalah menghinakan anak cucu Adam dengan apa? Dengan kematian. Ya. Wa ja'ala dunya dara hayatin. Maka Allah jadikan dunia ini tempat kita hidup. Thumma dara mautin. Kemudian lepas tu akan ada tempat kematian. Wa ja'ala al-akhirata dara jaza. Dan Allah jadikan akhirat itu tempat dibalasnya manusia. Thumma dara baqa. Dan dia akan menjadi tempat kita akan kekal selama-lamanya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala
mengingatkan kita dengan kematian, ya, supaya orang yang ingkar ini sedar diri. Dan Allah Subhanahu wa taala, dia walaupun ditujukan pada orang kafir tuan-tuan, tapi dia suka untuk kita orang Islam ni pun dapat manfaat. Maka Allah ingatkan pada ayat tersebut dengan mengatakan liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Allah jadikan kematian dan kehidupan ada tujuannya. Tujuannya adalah untuk apa? Untuk menguji kamu. Ya. Allah jadikan kita di dunia ini adalah untuk ujian memang. Untuk kita testing. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang Allah Subhanahu wa taala nak lihat daripada kita ini adalah ahsanu amala. Amalan yang terbaik yang kita buat. Maka fokuslah tuan-puan dan kasih sekalian untuk beramal. Beramal. Dan fokus amalan kita jangan banyaknya, tetapi adalah fokus pada kualiti dia. Allah tak pentingkan kuantiti. Allah suka melihat kualiti pada diri kita, pada amalan kita. Ke dalam ayat yang lain surah Yunus kalau tak silap tuan-puan, Allah Subhanahu wa taala yandura kaifa ta'malun. Allah ingin melihat bagaimana kita beramal. Jadi how we do our amal, Allah nak tengok how dia tadi tu. Maka apabila ditanya how, tuan-puan dikasih sekalian, perlu kita lihat amalan kita tersebut dari segi apa? Satu, tuan-puan, dari segi ikhlas dia. Allah nak tengok dahulu bagaimana kita beramal. Satu adalah ikhlas dia. Ikhlas ini soalannya apa dia? Maka Imam Ibn Qayyim dalam kitab mengatakan Allah dalam beramal Allah akan tanya dulu limadha. Kenapa kamu beramal? Jawapannya mesti lillahi ta'ala. Baru betul. Ya? Jadi setiap amalan yang perlu kita lihat adalah satu adalah kenapa kita melakukannya? Untuk siapa kita melakukannya? Mesti jawapannya adalah untuk Allah Subhanahu. Maka keikhlasan ditanya dahulu. Yang kedua tuan-puan dikasihi sekalian, yang Allah ingin lihat daripada amalan kita sehingga dia menjadi yang terbaik adalah, kata ulama tafsir di antaranya adalah Imam Ibn Kathir dalam tafsirnya, lima huwa awfaqu li sunnati Rasulullah SAW. Ya. Itu amalan terbaik itu adalah yang lebih sesuai, yang lebih tepat, yang lebih sama dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Maka oleh itu kita perlu berusaha agar amalan kita itu sejalan, selari dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Di sini kita dituntut untuk selalu belajar, ya, selalu memperbaiki diri kita. Sama ada disebabkan kita tak tahu sebelum itu, ataupun kita dah tahu tapi kita lupa. Biasalah manusia kan, mana yang sempurna, pasti ada kelemahan dia sehingga dia lupa apa yang dah dipelajari sebelum itu. Dan tuan-puan kasih, hadis-hadis Nabi menjelaskan lagi tentang amalan-amalan terbaik. Maka Rasulullah SAW bersabda pada itu, adwamuha wa in qalla, dia kata, amalan terbaik itu adalah yang istiqamah, yang berterusan kita lakukan walaupun sedikit. Ini amalan terbaik. Apalagi amalan terbaik, anfa'uhum linnas, yang paling banyak manfaatnya kepada manusia. Ini amalan baik juga, amalan terbaik. Ya. Apalagi tuan-puan dikasihi sekalian, amalan terbaik itu bagaimana? Yang paling berat bagi nafsu kita untuk melaksanakannya, tapi kita berusaha juga untuk melaksanakannya. Petang-petang ini mungkin di antara tuan-puan dikasihi sekalian penat, ya kan? Dah kerja satu hari, nak dengar ceramah ustaz pula, ya kan? Nak perkongsian ustaz pula, nak tidurlah, nak rehatlah. Di sini kalau tuan-puan lawan itu, tuan-puan berusaha untuk melakukan kebaikan tersebut, walaupun nafsu kita pun meminta kita untuk meninggalkannya, maka insya-Allah balasannya hebat. Ya, yang paling menjadikan kita sabar menghadapinya. Ya, baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian. Jadi Allah nak minta kita dari kehidupan kita ini, iaitu buat amal yang terbaik. Dan kita tahu walaupun kita berusaha untuk melakukan yang terbaik,
ada kesalahan, ada kelemahan yang kita lakukan, maka Allah membuka kepada kita pintu maghfirahnya. Maka Allah sebut pada hujung ayat tersebut, wallahu ghafurun rahim. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sebab apa? Allah nak bagi chance kepada kita untuk bertaubat atas kesalahan kita tersebut. Di sinilah agungnya Allah Subhanahu wa taala, maha besarnya Allah Subhanahu wa taala, maka dia memaafkan manusia. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, apabila kita membaca surah Al-Mulk, selain kita merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, kita akan rasa tumpuan, yaitu kemahaampunan Allah Subhanahu wa taala, kebijaksanaannya dan kasih sayangnya kepada kita. Ya. Baik. Saudara fillah yang dikasihi, sebelum kita lanjutkan, saya nak tengok komen-komen daripada tuan-puan sekalian. Nyata ada di antara kita baru masuk, ahlan wa sahlan wa marhaban ya. Kak Farah, selamat bergabung Kak Farah, sihat ke? Dan juga Hajah Jamilah. Hajah Jamilah nak minat buku boleh Hajah Jamilah Hajah Jamilah bagi alamat dan nombor telefon, kita akan hantar terus pada Hajah Jamilah Kak Farah dan juga Maimunah Abdul Rahman, ahlan wa sahlan wa marhaban ya. Hajah Basyah ya. Maaf baru sempat bergabung. Biar okey, tak apa Haja ya, biasalah ya. Sibuk petang-petang saya faham. Tapi numpuk mujahadah juga berusaha untuk bersama dengan kita pada petang ini. Ini merupakan satu mujahadah yang insya-Allah Allah jadikan sebagai amalan terbaik insya-Allah. Dan juga kepada kawan-kawan dari personal Facebook saya, Mumtaz Khan, waalaikumsalam. Ya, dan juga Ummu Muhsin, Kak Tasnim, apa khabar Kak Tasnim ya, dan siapa lagi satu ni? Allahu alam ya. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, jadi surah Al-Mulk, surah yang Allah nak tunjukkan kuasanya untuk membungkam mulut orang-orang yang anti Tuhan atau tidak mengakui ketuhanan. Maka dalam ayat ini tuan-puan sangat menarik, ada di antaranya tuan-puan kasih sekalian tentang fakta atom, tuan-puan saya menarik diungkapkan oleh ustaz di sini, yang mana ada orang sekarang ini anti Tuhan ya, dengan meyakini bahawa sains mereka ini sudah cukup. Mereka berbicara tentang sains, tuan-puan sehingga manusia dahulu berkeyakinan bahawasanya partikel yang paling kecil dijumpai di dunia ini adalah atom, ya kan? Atom ya. Yang mana atom tersebut pada asalnya dinamakan dengan atom berdasarkan satu adalah pada penemunya John Dalton ya. Dan dalam masa yang sama atom tersebut maknanya tidak tom bermakna adalah tidak dipecahkan atau dibagi-bagi lagi dah. Menganggap bahawasanya atom tersebut adalah partikel yang tak boleh dibagi lagi dah. Namun kita jumpa tuan-puan bahawasanya sains menemukan yang atom ini pun ada pecahan dia. Sebagaimana kita ada atom, ada partikel dia yang lain, iaitu nama dia elektron, proton, neutron, ya kan? Jadi ada pecahan yang lain. Jadi manusia tuan-puan merasa dahulu bahawa dengan ilmu mereka itu, mereka dah sampai pada kemuncaknya. Maka Allah tunjukkan lagi kuasanya. Didatangkan iaitu benda yang lain, yang lebih kecil daripada atom itu, iaitu elektron yang berbentuk proton dan neutron tadi tuan-puan. Dan saya yakin tuan-puan makin lama makin akan ada lagi sesuatu yang lebih kecil daripada itu. Dan saudara fillah, kalau sekiranya itu yang paling kecil tuan-puan maka di alam ini akan ada yang lebih besar ya. Allah akan tunjukkan sesuatu yang lebih besar lagi. Maka ayat yang ke berapa tu? Ayat yang keempat, Allah Subhanahu wa taala ayat yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang langit juga Maka Allah kata dia yang mengatur perjalanan 7 petala langit. Langit Allah tunjukkan satu yang besar. Sesuatu yang terus berkembang tuan-puan. Alam yang kita berada ini, langit angkasa yang kita nampak makin lama makin luas tuan-puan, makin hebat. Dan Allah memberitahu kepada kita ini di antara kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mencabar kita. Kalau kita tak yakin dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, disuruh kita untuk balik tengok balik ciptaan Allah tersebut. Pandang kembali.
Thumma rji'il basara qarrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Engkau tengoklah balik. Engkau tak percaya dengan kebesaran Allah, engkau kajilah, engkau dalamilah, maka engkau akan dapat bahwasanya ciptaan Allah itu maha dahsyat, maha hebatnya. Ya? So Allah tunjukkan melalui penciptaan langit dan bumi, tuan-tuan. Pada setiap penciptaan itu tak ada kekurangan, tak ada kelemahannya, tuan-tuan. Dan penulis di sini, tuan-tuan, mengaitkan fakta ini dengan kenyataan-kenyataan yang disampaikan oleh saintis-saintis moden seperti Stephen Hawking. Kita tahu dia adalah seorang saintis dahulu, dah mati kalau silap saya. Berkeyakinan bahawa tak ada Tuhan. Padahal dia sendiri pernah mengatakan bahawasanya angkasa ini sesuatu yang hebat, alam ini sesuatu yang hebat. Dan dia pernah menyatakan bahawa ada sesuatu di sebalik kekuatan dan kehebatan serta keteraturan alam ini. Dia pernah menyebut itu. Tetapi ketika ditanya, adakah itu Tuhan? No, dia kata. Ini tuan-puan dan kasih sekalian, kafir tu. Nak tunjuk pada kita kafir tu macam mana? Yang dia nampak kebenaran tapi dia tolak. Berbeza dengan Albert Einstein, tuan-puan. Kita tahu dia adalah seorang saintis yang dulu lagi yang mengemukakan teori relativity kalau tak silap saya. Apa dia kata, tuan-puan? The more I study science, the more I believe in God. Ini kalau Albert Einstein. Lebih banyak aku mengkaji sains, semakin aku terasa pentingnya percaya pada Tuhan. Makin aku yakin ada Tuhan tersebut. Sebab sains itu akan tunjukkan kita kepada kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya manusia-manusia yang tak sedar diri, manusia yang sombong, manusia yang angkuh yang akan menolak keberadaan Tuhan tersebut. Maka Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan kita pada surah Al-Mulk ini. Sedahsyat manapun ilmu yang kamu ada, sehebat manapun pengetahuan kamu, sesungguhnya Allah lebih hebat lagi. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian. Maka Allah Subhanahu Wa Taala membawa kita untuk memahami kebesaran kuasaannya pada ayat yang kelima. Apa itu? Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha. Dituruh kita untuk melihat ciptaannya yang ada di langit, itu bintang-bintang yang dihiasi oleh Allah Subhanahu Wa Taala seumpama masabih. Masabih ini apa dia tu? Misbah, jamak pada misbah. Itu adalah seperti lampu-lampu yang berkelip-kelip, yang cantik, tuan-puan kasih sekalian. Masabiha. Yang di tengah cantik tersebut, dia ada fungsi tersendiri, kata Allah, rujuman li syayatin, sebagai alat untuk menghukum syaitan. Ini Allah Subhanahu Wa Taala tunjukkan pada kita. Jadi Allah tunjukkan kebesarannya. Cuba lihatlah langit tersebut, boleh lihatlah bintang, tuan-puan. Betapa hebatnya. Kita, tuan-puan dan kasih sekalian, apa yang kita boleh buat, tuan-puan? Tak banyak, tuan-puan. Apa yang kita boleh cipta? Tak ada apa-apa, tuan-puan. Semua menggunakan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, so ini, tuan-puan. Jadi surah Al-Mulk, tuan-puan, sebenarnya nak mengajak kita untuk sedar kebesaran Allah ini. Dan semakin kita menyedari kebesaran Allah, tuan-puan, itu semakin baik sebenarnya. Dia akan membantu menambah iman kita, menambah yakin kita, dan juga menyebabkan kita mendorong melakukan ketaatan kepada Allah lebih lagi. Berbeza dengan kafir. Kafir kadang-kadang ditunjukkan oleh Allah kebesarannya, dia cuba tepis, dia cuba menghindar, dia cuba mengingkarinya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kepada orang kafir ini pada ayat yang ke-6, inna a'tadna lil kafirin. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, bagi orang-orang kafir terhadap Tuhan mereka itu disediakan azab neraka jahanam. Maka Allah ingatkan ini untuk orang kafir. Maka cerita selanjutnya, tuan-puan, cerita azab pada orang kafir ni. Sebab ini yang ramai berlaku pada manusia. Mereka nampak kebesaran Allah tapi mereka ingkari. Dan menarik, tuan-puan, pada bahagian ayat selanjutnya adalah Allah menjelaskan. Jadi tema yang kedua daripada surah
surah Al-Mulk adalah selain pertama menyingkap kebesaran Allah, dia juga menjelaskan tahu tentang siksaan Allah terhadap orang kafir. Yang melakukan dosa maksiat walaupun dia nampak kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah sebutkan. Dan di antara perkara yang suka saya ingatkan tuan-tuan ketika sampai pada surah Al-Mulk ini adalah punca manusia itu ingkar. Yang mana pada ayat sebelumnya itu ayat yang ke-10 tuan-tuan tengok. Qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Allah jelaskan apa sebenarnya yang dibuat oleh orang kafir ini. Ya, apakah punca mereka ini berada dalam siksaan? Apa kata Allah? Law kunna nasma'u. Ya, kalaulah kami dahulu rajin mendengar. Maknanya orang kafir ni tuan-puan, kebanyakan mereka tak guna telinga mereka. Di antara orang yang tidak suka mendengar ni tuan-puan, apabila tuan-puan mengemukakan hujah, tak habis lagi tuan-puan menyampaikan hujah, dia dah balas dah. Kadang-kadang dia tak faham pun apa yang tuan-puan sampaikan tu. Dia dah kata ini, kata itu. Ini sebenarnya pendekatan yang salah tuan-puan. Dalam apapun juga, pertama biasakan untuk mendengar dulu. Sebab bermasalahnya kita dengan orang lain tuan-puan kerana tak mahu mendengar. Sebab dengan mendengar ini kita mudah faham nanti. Oh beginilah maksud dia. Kita cuba fahami. Dan tuan-puan dikasihnya, banyak manusia bermasalah tuan-puan karena kurang mendengar ini. Dia suka banyak bercakap je. Banyak berhujah je, kemukakan begini-begini, tak cuba fahami dulu dengan mendengar apa yang disampaikan oleh orang. Suami isteri bergaduh sebab ni juga kan. Satu asyik popek je, tak nak dengar. Yang satu lagi bercakap. Sebaliknya juga kadang-kadang satu yang nak bercakap, satu lagi tak nak dengar, dia pergi saja macam tu saja. Ya. So tuan-puan dikasih sekalian, lau kunna nasma'u, ini menjadi punca masalah semua ni. Orang kafir, orang ingkar dan orang berada dalam kesusahan dalam hidupnya di dunia ataupun di akhirat adalah tak mahu mendengar. Au naqilu, atau kami memikirkan. Kami menggunakan potensi yang Allah bagi itu. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Tentulah kami tak akan masuk ahli neraka. Jadi orang saintis ini, kalau kita lihat tuan-puan, mungkin dia jawab kunna naqilu, kami ini cuba untuk berfikir. Yalah, dia fikir tentang alam, dia fikir tentang ciptaan-ciptaan Allah. Tapi apa yang kurang pada dia? Yang kurang daripada adalah mendengar. Banyak sangat berfikir tapi tak mendengar, ini masalah juga. Kadang-kadang apa yang awak fikirkan tersebut, orang dah tahu dah sebelum, orang dah cerita dah sebelum tu. Orang dah tunjukkan dah sebelum tu. Tetapi kerana awak tak mau mendengar, awak cuba fikir juga, awak penat berfikir, tak sampai juga kepada hakikatnya. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita bahawa dua punca manusia bermasalah dalam hidup adalah sedikit mendengar ataupun enggan mendengar dan juga malas berfikir. Saudara fillah ni kasih sekalian, saya harap tuan-puan sekalian kita jangan seperti ini. Sayang kadang-kadang kita jumpa ada orang kata, Ustaz, tak bolehlah Ustaz banyak fikir, nanti jam ataupun terbakar kepala saya Ustaz, meletup nanti. Tuan-puan, ini tak betul. Sebenarnya manusia makin banyak dia berfikir, tapi dengan syarat fikir yang betul. Ada fikir yang tak betul tuan-puan. Apa yang dia fikir tuan-puan? Dia fikir benda-benda yang tak patut. Benda apa yang akan berlaku, benda yang lepas, yang yang dah selesai, tapi itu juga diingat, difikir-fikirkan, kenapalah macam ni dulu, kenapa macam tu dulu. Itu yang dia bawa tuan-puan. Ini bukan fikir yang betul. Fikir positif tuan-puan. Fikir pada perkara yang berlaku dan kita cuba untuk menarik pelajaran daripadanya.
lau kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Tentulah kami tak akan masuk dalam golongan ahli neraka. Ya. Jadi ini tuan-puan sekalian. Dan ketika Allah cerita tentang ahli neraka, tuan-puan dan sekalian, Allah Subhanahu wa taala pasti akan cerita tentang ahli beriman. Hamba-hambanya yang beriman. Inilah yang selalu uslubul Quran, tuan-puan. Cara Al-Quran, tuan-puan. Selalu mengiringi cerita orang kafir maka dengan apa? Cerita orang beriman. Tapi yang menariknya pada ayat ini berbeza dengan surah Al-Insan yang saya kata. Cerita orang kafir dalam surah Al-Insan tak banyak. Cerita orang beriman yang banyak kat sana. Dalam surah Al-Mulk ini cerita orang kafir yang banyak dan sedikit Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang orang beriman. Bagaimana mereka, kata Allah Subhanahu wa taala, orang beriman ni mereka mempunyai sifat mereka sendiri, ya. Apa itu? Sesungguhnya orang yang takut, takut melanggar hukum Tuhannya semasa mereka melihat, mereka dilihat orang atau semasa mereka tidak dilihat. Jadi mereka ini, tuan-puan dan kasih sekalian, menjaga perbuatan mereka. Takut-takut sekiranya melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini sifat orang beriman, maka mereka ini akan mendapatkan keampunan dan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini dia orang beriman. Insya-Allah mereka akan diampunkan oleh Allah dan dapat pahala yang besar. Ya, itu janji Allah pada orang beriman. Tetapi kembali Allah Subhanahu wa taala kepada cerita orang kafir. Sebab apa? Tujuan asal daripada surah Al-Mulk ini kepada orang kafir. Maka disambung oleh Allah ayat tentang orang kafir lagi. Itu sama ada kamu rahasiakan kata-kata kamu dengan mengungkap, sama ada kamu nyatakan dengan terang benderang. Sesungguhnya Allah maha mengetahui itu. Allah tahu apa yang kamu nyatakan itu. Dan ini mengingatkan kita kepada nama Allah, iaitu maha mengetahui. Jadi kuasa Allah biasanya diiringi dengan keampunan, diiringi juga dengan iaitu kemahatauannya. Ya, dia maha tahu tentang segala sesuatu. Ya, jadi dicerita lagi keluasan ilmunya itu bagaimana. Ya, Allah Subhanahu wa taala mengetahui isi hati kita sendiri. Wa huwa alimun bidzatis sudur. Dia tahu isi hati kita. Sampai tahap itu. Dan kata Allah lebih lanjut pada ayat 14 adalah bagaimana Allah tak tahu tentang ciptaannya. Ya, mestilah Allah tahu tentang ciptaannya. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Ya. Tidak apa namanya itu? Yang menciptakan, bagaimana dia tak tahu tentang apa yang diciptakan? Dia tentu tahu, tuan-puan ya. Jadi tuan-puan kasih sekalian, ini keluasan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-puan kasih sekalian, saya tak dapat membincangkan semuanya, maka saya masuk pada iaitu tema yang selanjutnya adalah di dalamnya juga adalah peringatan Allah tentang bangsa silam yang dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai peringatan bagi yang kafir ini. Engkau jangan teruskan kekafiran engkau, sebab kalau kamu teruskan juga kamu pasti akan dibinasakan seperti dibinasakan kaum-kaum sebelumnya. Ada kaum Ad atau kaum Nabi Nuh, kaum Samud, kaum Lut, Allah binasakan. Kaum Madian, ya, Allah binasakan mereka disebabkan oleh apa? Kesombongan mereka dan keengganan mereka untuk mendengarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dan apalagi tema yang ada dalam surah Al-Mulk, antaranya adalah celaan ke atas orang kafir yang menyembah berhala. Yang walaupun Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kebesaran-kebesarannya, tapi mereka mensyirikkan Allah, mensekutukan Allah. Maka salah satu Allah tunjukkan kebesaran Allah, cuba minta mereka melihat, yaitu burung. Awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna. Allah kata burung yang Allah bagi dia terbang, ya kan. Kadang-kadang dia mengatupkan sayapnya, kadang-kadang dia kepakkan sayapnya, ya kan. Dia terbang, bahkan ada burung sebagaimana disebutkan dalam buku ini, tuan-tuan,
ada yang boleh terbang beribu-ribu kilometer dari Rusia ke Australia, dan dia patah balik daripada Australia, nanti dia akan balik ke Rusia balik. Dari kutub utara ke kutub selatan, dan kutub selatan dan balik ke utara balik. Tuan-tuan puan kehebatan yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada makhluk tersebut. Ma yumsikuhunna illar rahman. Tetapi kata Allah Subhanahu, kehebatan burung tersebut Allah di sebaliknya itu. Allah yang menyebabkan mereka boleh terbang. Nah, ini Allah bawa mereka kepada ketuhanan. Ya. Jadi Allah tunjukkan lagi kebesarannya pada ayat-ayat selanjutnya, ya. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, apalagi tema yang Allah Subhanahu wa taala ada dalam surah Al-Mulk adalah kekuasaan Allah pada penciptaan dan perkembangan manusia. Kalau tadi Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kebesarannya pada makhluk-makhluk yang ada di sekeliling kita, pada langit, pada bumi, pada burung tadi, pada orang yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah bawa pada ayat-ayat selanjutnya itu untuk melihat kepada penciptaan diri kita sendiri. Apa kata Allah Subhanahu wa taala tentang diri kita sendiri ini? Kata Allah Subhanahu wa taala itu huwallazi qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan kamu, lalu menjadikan bagi kamu yaitu pendengaran, penglihatan, ya, wal afidah dan hati. Qalilan ma tashkurun. Tapi sayang tak ramai yang bersyukur dengan nikmat itu. Tidak menggunakan pendengaran, penglihatan, dan apatah lagi hati. Ya, dia tak gunakan. Maka orang kufur disebabkan tak menggunakan ini. Orang masuk neraka tadi sebab apa? Lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ya, kalau sekiranya kami dulu mendengar dan memikirkan, kami tak akan masuk menjadi ahli-ahli neraka. So tuan-puan kasih sekalian, maka menyedari diri kita ini, melihat kuasa Allah pada diri kita akan membantu kita untuk menjadi lebih baik lagi di sisi Allah Subhanahu wa taala. So tema selanjutnya tuan-puan, iaitu yang ketujuh adalah menceritakan tentang kebangkitan semula manusia. Tentang hari kebangkitan. Yang mana orang kafir di antaranya menolak kemungkinan untuk dibangkitkan semula manusia, sehingga mereka meminta dan menyoal perkara-perkara mengenai hari kiamat. Bilakah akan berlaku? Tapi kesimpulannya tuan-puan, hari kiamat itu hanya Allah yang tahu. Tak ada siapa yang boleh menentukan bila berlakunya kiamat tersebut. Ya? Jadi pegang ini. Dan yang ke-8 tuan-puan dikasih sekalian, ia juga mengandungi doa orang musyrik Mekah atas kebinasaan Nabi dan orang Islam. Ya, tetapi tuan-puan dikasih sekalian, yang akan menentukan kebinasaan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Tak ada siapa. Maka dalam ayat tersebut mengatakan bahawasanya qul ara'aitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirina min adzabin alim. Qul huwar rahman. Katakan yang di sebalik semua itu adalah Allah yang Maha Pemurah. Amanna bihi, maka kami beriman kepadanya, wa tawakkalna, wa alaihi tawakkalna, dan kepadanya kami bertawakal. Jadi karena semua bersumber daripadanya, kami serah pada dia. Yang akan menentukan kebinasaan dan kehancuran kami adalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu berdoa, ya, kalau Allah tak izinkan, tak akan berlaku. Ini dia keyakinan yang dipegang oleh Rasulullah dan sahabat-sahabat pada waktu itu. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebenarnya surah Al-Mulk ini surah yang begitu hebat dan sebenarnya tak cukup untuk kita bincangkan dalam satu pertemuan ini, tetapi yang namanya kita hanya membincangkan buku ini. Dan tapi menarik buku ini tuan-puan, saya banyak perkara yang disebutkan di sini, di antaranya adalah kesombongan manusia kadang-kadang Allah tunjukkan. Seperti disebutkan di sini, Allah pernah menjadikan kebakaran hutan di Australia, ya kan? Berlaku kebakaran hutan di Australia, ya. Kata penulis ni, ketika buku ini ditulis, Australia sedang berhadapan dengan kebakaran hutan paling besar dalam sejarahnya, sehingga melibatkan kehilangan harta dan nyawa yang banyak.
Para saintis dan pakar bertungkus lumus berusaha memadamkan api ini, tetapi tidak berhasil. Menariknya, dia kata ditunjukkan satu peristiwa yang menarik. Itu sekumpulan orang Islam di Australia telah melakukan salat istisqa untuk meminta agar Allah menurunkan hujan. Salat minta hujan yang diadakan di sebuah tanah lapang yang lalu menarik media dunia untuk menyiarkan salat mereka itu. Maka banyaklah stesen-stesen TV tuan-puan menyiarkan berita tentang orang Islam minta hujan dengan solat, boleh ke tak boleh. Agak-agak mereka sebelum tu meragui mungkin sebab apa? Saintis-saintis mereka sudah berusaha dengan membuat awan hujan buatan lah, kan? Tapi tak berhasil. Dia nak tengok pula orang Islam ni sembahyang ni boleh ke? Apa berlaku tuan-puan dikasih sekalian? Ketika mereka selesai solat, menakjubkan hujan turun selepas solat ini dilaksanakan dengan penuh merendah diri dan pengharapan hanya kepada Allah. Ahli sains yang melihat fenomena itu bingung. Macam mana dengan solat boleh turun hujan? Kan? Mereka sebelum ni buat dengan kajian-kajian sains mereka, tapi ini dengan solat saja turun hujan. Menarik. Dan itu berhasil tuan-puan, berjaya. Sedangkan mereka tidak sedar api yang membakar itu adalah daripada kehendak Allah, sebagaimana dia mengarahkan awan mendung menurunkan hujan di mana yang dikehendaki. Ini siap dengan gambar lagi ni tuan-puan. After prayers, Australia finally gets rain. Ini berita di media-media yang ada di dunia pada waktu itu tuan-puan, menunjukkan kuasa itu siapa sebenarnya ada di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga pada ujung surah surah Al-Mulk itu apa kata Allah Subhanahu Wa Taala tuan-puan? Qul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghaura fama ya'tikum bima'in ma'in. Katakanlah Muhammad, terangkanlah kepadaku, jika sumber air kamu menjadi kering, maka siapa yang akan memberimu air yang mengalir? Kalau terjadi kemarau, siapa yang akan mengalirkan? Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saudara fillah yang dikasih sekalian, maaf kita dah sampai pada 6.30 lebih dah tuan-puan dan maka saya rasa cukup sana dulu perkongsian kita pada hari ini. Tuan-tuan puan-puan dan sekali lagi tuan-puan, siapa yang berminat dengan buku ini, tuan-puan boleh letak nama, nanti saya akan bagi tuan-puan nombor akaun, tuan masukkan dalam akaun nanti dan kita akan hantar. Bagi nama dan bagi alamat sekali. Kita akan hantar. InsyaAllah kita akan gunakan buku ini untuk 2 pertemuan selanjutnya, dan sebenarnya menarik untuk tuan-puan sendiri baca, dan dia bukanlah dengan bahasa yang susah, bahasa yang mudah saja, ringkas, padat. Dan saya sangat menggalakkan tuan-puan nak faham surah Al-Insan, tuan-puan nak faham surah Al-Mulk, surah Al-Munafiqun dan Al-Qalam, tuan-puan jadikanlah buku ini sebagai rujukan di antaranya. Sebenarnya saya yakin kalau tuan-puan beli buku ini, sebenarnya tuan-puan menderma kepada madrasah ustaz ni juga. Iaitu madrasah, iaitu sekolah Islam Nur Al-Azhar, Port Dickson. Jadi ini buku dia. Mungkin satu hari nanti saya nak bawa tuan-puan ziarah sekolah ustaz ni. Dan kalau tuan-puan beli nanti, mungkin last session kita, saya akan minta ustaz bergabung dengan kita, berbincang tentang buku ini, apa yang menjadi latar belakang penulisan buku ini mungkin. Kita buat live bersama dengan dia. Baik tuan-tuan dan kasih sekalian, terima kasih juga kepada Kak Hasiah, jazakillah khairan kathiran, dan kepada semua, Kak Nabila, selamat bergabung, dan juga Kak Rahimah, terima kasih atas ringkasan-ringkasannya, jazakumullah khairan kathiran. Alhamdulillah pada petang ini ada dalam 30 orang kita bersama. Saya harap tuan-puan dan kasih sekalian dapat share perkongsian kita ini sehingga ia dapat memberi manfaat yang lebih luas lagi, insya-Allah. Alhamdulillah, terima kasih. Ini saya tak pasti siapa dia. Oh, bateri saya handphone satu lagi dah habis dah. Baik, setakat itu dulu tuan-puan dan kasih sekalian, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafan. Ini lagi ringkasan oleh Kak Rahimah, Masya Allah, cukup rajin beliau. Semoga Allah merahmati Kak Rahimah.
Dan terima kasih kepada Kak Tasnim juga, Kak Tasnim, jazakillah khairan katsiran, dapat bergabung dengan kita pada petang ini, ya. Baik, tuan-tuan puan-puan sekalian, dan ini juga jazakallah khair, sama-sama ya. Nak beli buku itu, okey boleh. Haji Syukur pun nak, silap saya. Siapa nak beli tuan-puan, tinggalkan alamat dan nombor telefon tuan-puan untuk kami hubungi untuk penghantaran, ya, supaya tuan-puan dapat lebih cepat, iyakum insya-Allah, baik, tuan-tuan puan-puan sekalian, ada soalan ke sebelum kita akhiri pertemuan kita pada petang ini? Dan tuan-puan jangan lupa kita ada kelas-kelas dekat Apkaf seperti kelas terjemahan Al-Quran, balaghah Al-Quran dan juga asas bahasa Arab Quran. Kalau tuan-puan ingin bersama-sama mempelajari Al-Quran dari segi bahasanya, tuan-puan boleh join program-program ini. Program ini kita buat malam sekarang ini agar ia terbuka atau mudah bagi orang-orang yang bekerja untuk menyertai program tersebut. Sebab kita dah banyak program malam siang sebenarnya. Siang banyak, Baik. Qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.